Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat sejahtera Salam Reformasi Salam Perjuangan Saya ucapkan kepada tonton dan puan-puan yang menonton Terima kasih kerana terus bersama dengan saya Terima kasih uh, dua kali kena scam <laughs> dia saya tiba-tiba internet saya ada problem tadi so saya kena restart balik semua dan illah uh, dia dia memang akan jadi macam tu lah tonton tapi tak apa and LTL tu Bukan setakat lawan tetap lawan LTL tu, LTL tu juga maksud Live tetap live Walaupun pukul 1 pagi Kita live juga tuan-tuan kan? uh, Ada isu ke tak Isu tu belakang kira Kita jalan juga uh, Tapi hari ni kita buat isu juga kan? uh, Round 3 Ya yeah, round 3 Kota Belut uh, Hadi Bawang nak pinjam helikopter Kaji Bawang Malaysia kepada Asmin <laughs> uh, Okay Kipas lipat LTL dari Bangkok oh, yeah. Apa yang buat di Bangkok tu oh. Live. Okay, LTL Skudan. Jemin Meroyan dah tu. Ah, dah Meroyan ni ke? Hmm. Sayang PMX. Yes. Uh, kita tunggu is terhal terhal. Tak apa. InsyaAllah. Siapa yang menunggu saya, Alhamdulillah. Siapa yang menonton saya esok harinya ataupun hari-hari kemudiannya, Alhamdulillah. Satu je pesan saya, tuan-tuan. Kan? Uh, kalau apa-apa berlaku pun, uh, just bantu saya dengan cara tonton balik live-live lama. Tak payah dengar pun tak apa. Just apa orang kata uh, main je letak kat tepi uh, on je letak kat tepi on je letak tepi tu je cara bantu saya kan uh, itu cara, cara bantu saya baik malam ni kita berbicara cara beberapa perkara antaranya adalah enam uh, lagi safe house di serbu uh, siapa punya dalang ni sebenarnya ada yang marah saya dia kata engkau tiba-tiba nak salahkan geng Hamzah uh, yang membocorkan rahsia padahal kau sendiri yang bocorkan <laughs> sabar kau tak tahu maklumat kau, ha, sabarlah, sabar. Ha, jangan terus cakap aku tak tahu, kau dengar dulu kan. Ha. Setuju tak setuju, itu cerita lain kan. Ha. Setuju tak setuju, itu cerita lain. Aduyu Mufti Wilayah dikritik. Okay. Ikan besar didedahkan oleh Malaysia kini kepada SPRM. Kelantan harap belanjawan termasuk baiki jalan di Kelantan. Oh, rakyat negeri Kelantan dan juga negeri terima di FM pun nak minta supaya apa orang kata belanjawan ni tolong juga negeri Kelantan. Mazli bocor dokumen jangan kritik kerajaan. Baik. InsyaAllah kita akan pergi ke beberapa cerita terlebih dahulu. Tetapi kita pergi ke international news. Pemimpin Hamas Yahya Sinwar terbunuh. Tel Aviv, Rejim Zainis mendakwa ketua Biro Politik Hamas Yahya Sinwar terbunuh dalam operasi ketenteraan yang semakin diperhebatkan oleh genting Gaza. Uh, IDF pada kami sebagai mana memaklumkan ia sedang menyemak semula kesahihan laporan tersebut bersama agensi keselamatan Israel Shin Bet. Seramai tiga agota Hamas maut dalam serangan itu. Kami sedang memeriksa sama ada salah seorangnya adalah Sinwar. Buat masa ini, identiti mereka tidak dapat disahkan ujar IDF. Sambil menambah, ujian DNA akan dilakukan untuk pengesahan akhir. Terdahulu, polis Israel memberitahu N12 kononnya pasukan forensik mereka, mereka mengenal pasti jasad Sinwar hanya berdasarkan gambar gigi beliau. Ketika kebanyakan, kebanyakan media mansa mula berteka-teki mengenai nasib pengganti Ismail Haniah itu, gerakan Hamas masih belum mengeluarkan sebarang kenyataan tentang perkara tersebut. Sebaliknya, laman web Al-Majd yang biasanya menerbitkan isu keselamatan berkaitan Hamas menggesa penduduk Palestin supaya menunggu maklumat sahih tentang Sinwar dan tidak percaya bulat-bulat dengan laporan rangkaian media Israel. Jika kematian pemimpin berusia 61 tahun itu disahkan, ia adalah pembunuhan terbaru menyasar ke pemimpin gerakan di bawah paksi penentangan anti-Israel beberapa minggu setelah uh, Setiausaha Agung Hizbullah Hassan Nasrallah gugur syahid di Lubnan. Pada awal tahun lalu Zaini pernah mendakwa kononnya telah membunuh pemimpin Briged Al-Qassam, Muhammad Daif namun dakwaan itu tidak pernah disahkan Hamas. IDF menuduh Daif bersama Sinwar merancang operasi Taufan Al-Qassar yang dilancarkan pada 7 Oktober 23 yang turut memberi tamparan hebat kepada Zaini sehingga bertindak balas membunuh penduduk Palestin dengan kejam di bawah kempen pembunuhan beramai-ramai sejak setahun yang lalu. Dalam perkembangan berkaitan, Presiden Amerika Joe Biden turut diberi taklimat tentang insiden itu ketika berada di dalam pesawat rasmi Air Force One semasa dalam menuju perjalanan ke Jerman untuk bertemu pemimpin Eropah bagi membincangkan konflik berlarutan Ukraine dan juga Asia Barat. Uh, dalam isu ini, tuan-tuan, kita mendoakan keselamatan uh, pemimpin Hamas ini insyaAllah uh, dan uh, insyaAllah tuan-tuan ya, orang yang syahid di jalan Allah itu kita kata adalah telah pun mendapat berita gembira. Dan kita sentiasa sebagai umat Islam, kita percaya kepada perkara itu. Tapi dalam masa sama, kita mengutuk tindakan dan juga perbuatan mereka dalam kononnya untuk membela rakyat mereka tetapi sekadar hanya untuk menguatkan apa yang kata skim dan rejim mereka bagi mencekam dan juga merampas tanah dan hak yang dimiliki oleh penduduk Palestin. Macam saya kata ini bukan isu agama tuan-tuan. Ini adalah isu kemanusiaan dan ini bukan isu agama perse, ini juga adalah isu kemanusiaan di mana tanah yang sah dimiliki oleh penduduk Palestin dirampas atas alasan-alasan. Dan juga tuan-tuan macam saya kata dia bukan sekadar menyerang orang Islam, orang Kristian pun kena serang dekat sana. Ha, jangan tak tahu ha, di kawasan Gaza. Saya call kawan saya dekat Tebing Barat, Tebing Barat dia tak ada cerita itulah. Ha, tetapi di Gaza memang satu perkara yang besar berlaku sekarang. Kita doakan insyaAllah yang baik-baik. Kita doakan lagi. Pemudahkan pejuang-pejuang kita di sana. Amin ya Rabbal Alamin. Baik. Okey, hari ini ya. Uh, uh, telah selesai pengundian bagi RUU Kewarganegaraan. RUU Kewarganegaraan. Uh, daripada semua ahli parlimen yang hadir. Hanya satu orang yang menolak RUU tersebut. Iaitu Syed Saddiq. 14 tidak hadir atas urusan masing-masing. Selebihnya semua menyokong RU tersebut termasuk pihak pembangkang. Tetapi menurut uh, muda, ingat setiap kali tidur malam, muda kecam MP sokong RU isu kewarganegaraan. Pemangku presiden muda Amira Aisyah mengecam ahli parlimen yang menyokong rang undang-undang perlembagaan mengenai hak kewarganegaraan. Saya harap setiap malam apabila anda tidur, anda ingat bahawa bahawa setiap masa depan yang sukar dihadapi kanak-kanak ini katanya di Facebook awal hari ini Dewan Rakyat meluluskan ardu berkenaan melalui undian blok selama 70 ahli parlimen membahaskan undang-undang itu dalam peringkat bacaan kedua diikuti undian blok selepas ucapan penggulungan Menteri Dalam Negeri Safudina Nasution. Speaker Dewan Rakyat Johari mengumumkan 206 ahli parlimen telah mengundi dan hanya seorang yang tidak bersetuju dia berkata 14 lagi tidak hadir dan seorang telah digantung tugas iaitu Macang ahli parlimen itu uh, ialah Said Sadiq pengkritik berhujah bahawa adik itu mungkin menafikan kanak-kanak dengan status permastautin tetap kewarganegaraan ke, ke uh, ke automatik. Pindahan kontroversi lain termasuk satu untuk memindikkan tempoh bagi warga Malaysia tanpa kerakyatan untuk mendaftar kewarganegaraan daripada 21 kepada 18 tahun. Satu lagi pindahan boleh berakhir dengan membatalkan kerakyatan yang diberikan kepada isteri warga asing lelaki Malaysia jika wanita tersebut memutuskan untuk meninggalkan perkahwinan. Mengulas lanjut, Amirah berkata semasa kecil dia diajar bahawa madani membawa mana kemajuan uh, dalam segala aspek pembangunan pemikiran dan juga ahlak. Bagaimanapun kata Adun Johor itu, perkembangan ini tidak kaitan dengan perkataan madani. Kita menyaksikan bukan saja sebuah kerajaan madani, tetapi sebuah kerajaan yang mundur, yang lebih cenderung memundurkan rakyat daripada memperjuangkan hak mereka. Kerajaan ada dua per tiga sepatutnya digunakan untuk membela golongan terpinggir, tetapi telah disalahgunakan untuk menindas mereka yang tiada suara komuniti, iaitu wanita dan kanak-kanak. Di kalangan mereka yang paling memerlukan pelindungan undang-undang, kerajaan memilih untuk meminggirkan dan melemahkan komuniti itu. Dalam masa yang sama, um, mana akta tadi? Eh, ah, ini. Uh, lambat sikit. And, uh, rang undang-undang ini telah diluluskan. Rang undang-undang telah diluluskan macam saya sebutkan tadi. Okey. Okey, Dewan Rakyat meluluskan rang undang-undang tersebut. Uh, keputusan yang diumumkan Tan Sri Johari telah okey telah digantung. Okey, baik-baik. Okey. Tetapi kita kata 70 orang telah pun membahas tersebut. 70 ahli parlimen telah membahaskan perkara tersebut. Dan daripada perbahasan tersebut, saya saya tak melihat rang undang-undang ini secara terperinci eh. Jadi saya tak boleh memberi komentar secara terperinci. 70 orang telah membahaskannya. Dan pihak yang menyokong itu semua termasuk pemangkang kecuali Said Saddiq lah. Said Saddiq ni dia bukan pemangkang, dia pemangkang tapi dia not that, bukan berada dalam blok pemangkang, dia blok ketiga. So saya pelik jugalah kritikan daripada Adun tersebut apabila mengatakan bahawa dia menafikan hak wanita dan kanak-kanak. Uh, Alasan-alasan itu mungkin telah dipahami. Malaysia kahwin dengan warga negara bukan Malaysia anaknya tu akan automatik menjadi warga Malaysia. Okay. Tetapi kalau seorang wanita kahwin dengan warga asing, warga dengan Malaysia, wanita, kahwin warga negara asing, anaknya kalau sekiranya mereka tinggal di overseas, tidak automatik menjadi warga negara Malaysia. Yang itu jadi satu persoalan. Jadi undang-undang ini antaranya telah pun menyelaraskan perkara tersebut. Selagi mana salah seorangnya adalah warga negara, maka uh, bolehlah Uh, di apa orang kata digunakan okey bolehlah mereka menjadi ahli okey kenapa internet saya problem ke alright bolehlah menjadi ahli lag ke saya tak tahu apa masalah wifi malam ni internet uh, tiktok okey je tiktok okey je dia online ni hmm. alright Uh, dah okey eh? Patutnya okey dah. Tadilah. Tapi ya macam tak ada ke tak ada pun okey je. Alright. Sangkut tadi is tadi sekarang sudah okey kan. Ha. Uh. Kat TikTok smooth betul. Cuma kat TikTok dia tak boleh nampak poin-poin yang saya nak bawa. Sekarang dah okey dah. Sekarang dah okey. Saya so, tahu dia malam ni tiba-tiba dia ada problem sikit. Uh, but it's okay. Tak ada masalah tuan-tuan. Kita share tetap share. Eh? <laughs> Alright. Kita teruskan teruskan. Saman 1MDB Riza Aziz guna 248 juta USD beli hartanah dan juga berjudi. Okey, Riza Aziz ni adalah anak kepada Rosmah Mansor daripada isteri yang pertama. Eh suami yang pertama. Ah uh, ni juga anak kepada Rosmah Mansor daripada suami yang pertama juga telah bercerai dengan Dr Fazli uh, itu juga anak Rosmah daripada suami yang pertama. Mahkamah Tinggi di Kuala Lumpur diberitahu bahawa wang sebanyak 248 juta US dollar telah digunakan untuk kepentingan peribadi Rizal Syahril Abdul Aziz, anak tiri bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak, iaitu bagi membayar pembelian beberapa hartanah dan juga perbelanjaan berjudi. Menurut kenyataan pembukaan 1MDB yang diperolehi media hari ini, syarikat itu dan tiga lagi mendakwa wang tersebut juga telah digunakan oleh Reza serta sekutunya untuk membeli memorabilia filem selain membeli filem keluaran Red Granite Pictures iaitu filem uh, apa nama cerita tu? Uh, apa uh, Werewolf of wall street uh, macam itulah nama cerita tu. Pada 7 Mei 2021, 1MDB dan tiga anak syarikatnya iaitu 1MDB Energy, 1MDB Energy Limited dan juga 1MDB Energy Langat Limited telah memfailkan saman terhadap Riza Shahri serta dua syarikatnya atas dakwaan menerima dana kira-kira 248 juta US dollar yang disalahguna untuk kepentingan peribadi termasuk membiayai penerbitan filem serta membeli pelbagai hartanah. OneMDB MDB selaku plaintif juga mendakwa ke semua defendant menerima dana itu yang diketahui telah diselewing daripada syarikat tersebut dan secara tidak langsung membantu pelanggaran kewajipan fiduciary hein, fiduciary uh, ataupun amanah oleh ahli perniagaan dalam buruan iaitu Joe Lo Tech Joe atau Jolo. Syarikat itu mendakwa Riza juga adalah salah seorang yang tidak jujur dan beliau mempunyai pengetahuan urus, bahawa urus negara membabitkan penerimaan pelbagai pindahan wang dalam tempoh 2010 sehingga 2012 adalah urusan yang tidak jujur. Sebagai alternatif, Riza mempunyai asas yang mencukupi untuk mengesyaki secara sedar untuk tidak membuat pertanyaan sekaligus membuktikan pengetahuan sebenar beliau. Beliau tahu bahawa dana yang diterima daripada defendant kedua dan ketiga boleh dijejaki dengan pelakuan pecah amanah dan pelanggaran kewajipan fiduciary. Sebagai alternatif, beliau sengaja membutakan mata. Okey. Pelantif memohon deklarasi bahawa Riza bertanggungjawab menyalahgunakan dana itu dan menuntut agar idea dibayar balik. Riza dan dua syarikatnya dalam penyertaan pembelaan mendakwa telah mendapat pinjaman daripada keluarga diraja Arab, Saudi atau International Petroleum Investment Company untuk menerbitkan beberapa filem di Amerika. Dia cerita macam ni tuan-tuan. Eh? Uh, 248 juta USD eh, ataupun lebih kurang dalam kalau kali lima satu bilion ringgit lah. Lebih kurang satu bilion ringgit dikatakan telah digunakan oleh Riza Aziz eh, dalam uh, pembelian pembuatan filem dan membeli barang hartanah dalam membayar perjudian dan sebagainya. Ini menurut dakwaan tiga syarikat yang menyaman beliau. So tiga syarikat itu 1MDB, 1MDB Limited, 1MDB Langat telah menyaman Riza Aziz dan juga syarikatnya kerana telah melanggar amanah sebagai pemegang amanah. Fiduciary eh, dia panggil fiduciary duty dia. Dan kerana itu mereka telah menuntut untuk dapat balik sejumlah 248 juta US dollar ini. Kan? Namun begitu defend yang digunakan oleh Riza sebagaimana defend yang digunakan oleh Najib juga bahawa wang itu bukan wang 1MDB. Tetapi wang itu diambil telah mendapat pinjaman dia telah mendapat pinjaman daripada keluarga di Raja Arab Saudi ataupun International Petroleum Investment Company untuk menerbitkan filem. Okey, itu dakwaan dia. Jadi kes ini sedang berlangsung sekarang ni. Apa akan jadi kalau sekiranya kes ini kalau katakanlah dia kalah, kalau dia kalah dia kena membayar jumlah tersebut dan sekiranya tidak boleh membayar jumlah tersebut, maka uh, apa orang kata hartanya boleh disita dan uh, dia boleh di di declare bankrupt kalau dia tak habis membayar 1 bilion ringgit itu dan boleh tak dia uh, dikenakan hukuman jenayah? Uh, dia orang boleh buat laporan polis dan gunakan uh, ada satu akta dipanggil CBT criminal breach of trust yang tu dia boleh kena kena jenayah jenayahlah dia boleh kena dibawa akta jenayah alright dibawa akta jenayah baik seterusnya bab ini dikatakan adik zahid eh, serta ipas tidak uh, telah menyertai ipas kan uh, Okey. Dikatakan adik Zahid telah menyertai PAS dan borang tersebut disambut oleh uh, apa orang kata oleh Haji Hadis. Adik Zahid menyertai PAS tidak beri kudis kepada AMNO, kata Muhammad Fuad. Penyertaan adik kepada Presiden AMNO, Dato Abdul Hakim Hamidi dalam PAS tidak memberi kudis kepada AMNO. Ahli Majlis Tinggi AMNO, Puat Zakarshi berkata AMNO akan berjalan terus dan tidak hairan dengan tindakan yang dilakukan Abdul Hakim. Abdul Hakim bukan heavyweight dalam UMNO dan PAS tidak perlu bersikap lebih sudu daripada Pekuah. PAS kata hari ini dalam sejarah bila adik Presiden UMNO serta PAS sepatutnya yang lebih layak terima pujian adalah Tan Sri Muhammad Taib atau Anwar Musa. Mereka berdua bekas naik Presiden dan sesuai agung UMNO. Parti lain santai saja apabila terima orang baru. Nik Omar bertanding atas tiket amanah. Sekarang join PKR. Nik Omar ni adalah Omar ni adalah anak kepada uh, Tuan, uh, Alhamdulillah Guru Nik Aziz. Uh, ujarnya. Sebelum ini, Ahli Parlimen Parik Buntar, Mohd Isbahul Munir, memaklumkan Abdul Hadi menyertai PAS uh, menerusi video ini muat naik di laman Facebook PAS Parik Buntar. Menurut Mohd Isbahul, adik Datuk Sri Ahmad Zahid telah mendaftarkan diri sebagai Ahli PAS semua hidup. Tambah puan, Presiden PAS Datuk Asri Muda pula memilih untuk menjadi Ahli UMNO. Uh, selain itu, bekas Ahli Parlimen Kolan Rus, Datuk Dr. Khairuddin juga menyertai UMNO. Dia bekas Seterusnya so, Dewan Ulama PAS dan Menteri Komoditi. Kita tunggu Anwar Musa. Apa PAS dapat darinya? Kalah lagi teruk di negeri. <gih> eh, tak boleh nak bangga sangatlah. Adik-beradik kalau dia nak lompat kepada parti lain tu biasa. Ada je adik-beradik berbeza, berbeza, berbeza parti politik. Kita tengok sendiri adik Sanusi. Adik Sanusi tuan-tuan berceramah. Di bawah, di atas uh, kempen, di, di atas uh, bendera Pakatan Harapan. Itu adik Sanusi. Apa yang pelik? Makcik saya dalam GPS salah seorang menteri sekarang ni. <tik> Siapa ni? Makcik kau menteri dalam GPS? Ya, makcik saya. Makcik saya adalah menteri di dalam GPS. Eh, dia menteri ke timbalan menteri? Saya rasa dia timbalan menteri. Kan? Di dalam GPS dan salah seorang timbalan menteri sekarang ni. So, benda tu tak boleh. Kita mungkin berbeza parti, kan? Tapi janganlah perbezaan parti tu menjadikan kita ni putus silaturahim adik-beradik, putus silaturahim apa orang kata, makcik, mak saudara, adik beradik, jiran, kawan. Jangan. Kita beza politik, kita beza politik lah. Tapi jangan melampau. Boleh nak join PAS silakan. Tapi jangan sampai join PAS, kita terus nak mengkafirkan abang kita. Kan? <laughs> Ataupun nak mengkafirkan adik kita atau makcik kita. Kerana dia dalam UMNO. Dia dalam PKR. Jangan. Kan Islam tak ajar macam tu tuan-tuan. Politik ni adalah apa orang kata, istihad. Politik adalah istihad. Tuan-tuan nak nak sokong parti mana pun terpulang. Tonton boleh bergaduh di dalam komen hal polisi dan sebagainya, tak ada masalah. Tapi kalau kita sampai kafir, mengkafir, kita sampai hina menghina dan sebagainya, yang tu tak payahlah Kan yang tu tak payah. Baik. Ini uh, isu ARU Mufti Wilayah pula eh. RU Mufti, Mufti hentam Menteri Agama kurang faham. Mufti Perlis Muhammad Asri mengkritik keras Menteri Mohammad Na'im Mohthar berkaitan dengan undang-undang Mufti Wilayah Persekutuan 2024. Asri berkata kebanyakan besar umat Islam tidak faham berkaitan ajaran Asyairah Maturidiyah yang ingin dijadikan sebagai identiti ahli sunnah wal jemaah. Malah dia mendakwa Naim sendiri pun belum tentu faham perkara itu. Saya berani katakan insya Allah Menteri Agama yang beri ia nak mensyaratkan akidah rakyat dengan syarat itu kurang faham. Saya boleh buktikan insya Allah jika saya diberi ruang secara terbuka disaksikan rakyat untuk bersoalan jawab dengan beliau berkaitan beberapa soalan tengah Asyairah al Maturidiyah Al-Junaid dan juga Al-Ghazali. Jika beliau benar, beliau dahululah buktikan beliau faham sebelum biar ingin memaksakan rakyat. Jika beliau sendiri tidak mampu, akibatkah beliau mahu menyesatkan akidah rakyat awam yang akhirnya menyesatkan diri sendiri? Semalam, Muhammad Razak, setiausaha politik Naim memberi isyarat sedia menyambut pelawan asri untuk membincangkan isu RDU. Katanya, pejabat menteri terbuka mengadakan perbincangan dengan pelbagai pihak bagi mendapatkan input syur dan pandangan. 24 jam sebelum itu, Malaysia kini melaporkan asri uh, pengkritik lantang dan antara tak awal mengajar Naim berdialog secara terbuka. Asri menentang penyempitan tafsiran ahli sunnah kepada hanya Asyairah Maturidiyah dan tasawuf secara Imam Junaid dan juga Al-Ghazali. Sementara itu dalam kenyataan hari ini juga Asri juga mengulas panjang berkaitan wacana berkaitan akidah ahli sunnah. Katanya RU itu tidak akan menjadikan keislaman seseorang di wilayah persekutuan tidak dianggap mencukupi terkeluar daripada ahli sunnah dan menganut ajaran sesat. Dia juga berkata, untuk mengikuti mazhab akidah seperti Asyairah Majrah tidak memadai sekadar mengetahui nama pengasas dan satu dua isu teologi. Sebaliknya, perbahasan akidah berkaitan Qidam, Azali, Jisim, jawhar, Masa, Tempat dan beberapa teori serta andaian hukum fizik perlu juga difahami. Jika dalam perkara amalan, seorang boleh sekadar mengikut tapi dalam bahagian akidah tidak boleh. Bahkan mengikut sebarang bahkan tokoh besar, sesiapa yang gagal menetapkan bukti keimanan, maka imannya tidak sah. Ha, seperti hujah-hujah Asy'ari maka iman tidak sah. Dalam artikel lain, dia, dia jadi kafe katanya. Asalnya dia kata sekurang-kurangnya 97% orang Islam tak faham pun apa itu akidah Asy'ari dan Maturidiah ni. Katanya majoriti umat Islam ber, uh, beriman secara fitrah seperti yang berlaku kepada generasi awal. Contohnya orang awam mengatakan al-Quran dalam kalam Allah. Mereka tidak memikirkan untuk menetapkan al-Quran itu bukan kalam Allah yang hakiki kerana ia adalah makhluk. Sebaliknya kalam Allah ialah kalam nafsi iaitu kalam yang ada zamat, uh, zat Tuhan. Semua hal ini membingungkan orang awam. Apakah mereka akan hukum sesat kerana gagal faham itu? Dia justru bimbang era kafir mengkafir semua Islam akan berakhir. Akan bermula, sorry. Sesat sesat menyesat akan jadi agenda kerajaan. Rakyat akan diuji keabsahan akidah mereka atau akan dicadangkan masuk dalam program pengenalan Islam Asy'ariyah Maturidiyah sendiri. Kan saya buku ni antara yang saya baca dan uh, buku ni adalah tulisan baik daripada profesor Dr Basri Ibrahim Al-Azhari uh, Al-Azhari biasanya kalau Azhar ni dia man, uh, manhaj dia adalah akidah dia adalah Asyairah Maturidiyah so saya baca buku bukan daripada salaf tuan-tuan eh saya baca tetapi dia membandingkan di antara uh, akidah ataupun manhaj akidah salaf dan Asyairah dan saya tertarik apabila dia menulis uh, ada satu bab tadi, tadi dia tulis um, dia kata ke. Okay. Di dalam uh, muka surat uh, 10, 11, ya, eh? di dalam muka surat 11 dalam bab prakata, dalam bab prakata, prakata dalam bab prakata, Dr. Profesor Profesor Dr. Basri Ibrahim Al-Azhari menyebut. Kedua-dua manhaj ini, iaitu Asy'ari dan juga Salafi, eh? kedua-dua manhaj dan pendekatan ini tidak lebih daripada ijtihad ulama dan tidak perlu ta'asub kepada salah satu daripadanya sehingga tidak dapat lagi menghormati golongan yang tidak sahaluan. Tidak ada masalah untuk menunjukkan sifat istiqamah dalam mempelajari salah satu daripadanya. Namun, jika satu-satu mahal -satu setelah dipilih oleh pihak berkuasa agama negeri, pilihan itu sewajarnya dihormati oleh semua pihak. Okay. Ah, tu is. Dia kata kalau dah dipilih, wajar dihormati, tuan-tuan. Dia beza kalau dah dia pilih dengan diwartakan. Pada pandangan saya dan InsyaAllah, eh, esok lusa, eh, lusa saya akan buat satu podcast eh, dengan Ustaz Wanji, Ustaz Hafiz dan juga saudara eh, Faizal Rahman eh, berkenaan dengan isu ini Saya kata macam ni, akidah yang mana dipanggil, um, dipanggil, dipanggil apa orang kata uh, Ijtihad dan juga dipanggil bila kita ada ikhtilaf, eh, bila kita ada perbezaan pendapat yang, yang muhtabar yang itu kita jangan wartakan. Itu isunya bila benda itu diwartakan menjadi undang-undang. Itu jadi masalah. Kalau sekiranya satu-satu negeri itu cenderung, contohnya negeri sembilan cenderung kepada Asyari, Perlis cenderung kepada Salafi, kecenderungan itu tidak ada masalah. Tetapi kecenderungan itu jangan kita jadikan alasan untuk kita nak mewartakan dan menjadi undang-undang. Kenapa tuan-tuan? Bila kita sudah mewartakan menjadi undang-undang, dia ada implikasi yang lain. Cenderung itu tidak masalah. Tetapi bila kita sudah uh, apa orang kata sudah wartakan, maka dia akan ada, ada implikasi yang lain. Implikasinya bila sesuatu itu menjadi undang-undang, bagaimana dengan kalau benda itu tidak berada di dalam definisi undang-undang itu? Undang-undang itu. Saya kata undang-undang ni ada dua. Sama ada A, kalau sekiranya A, maka yang lain itu dianggap sebagai salah. Ataupun kalau bukan A, salah, maka A itu betul. Kedua-duanya ada implikasi. Bermakna kalau dia pilih selain daripada A, maka yang lain daripada A itu adalah salah. Itu implikasi undang-undang. Dia berbeza dengan kecenderungan bila dia jadi undang-undang. Kecenderungan ini tidak menjadi masalah, tuan-tuan. Tuan-tuan nak cenderung kepada syari ke? Tuan-tuan nak cenderung kepada salafi ke? Selagi mana di dalam, apa orang kata, di dalam kerangka Uh, ahli sunnah wal jamaah, dia tak ada masalah. Tuan-tuan nak cenderung kepada ahli hadis ke? Tuan-tuan nak cenderung dalam kerangka sunnah, ahli sunnah wal jamaah, tidak ada masalah. Kalau cenderung kepada syiah, yang tu tak boleh. Yang tu sesat. Cenderung kepada rasul Melayu, yang tu kafir. Yang tu sesat. Cenderung kepada jihai, apa, aurat Muhammadiyah, yang tu sesat. Yang tu jelas. Sebab mereka keluar daripada kerangka ahli sunnah wal jamaah. Cerita tentang Salafi, Asyari, Maturidi dan sebagainya. Benda ni dah bincang dan dah dipersetujui untuk tidak akan bertembung dan bertemu titik mereka sehingga kiamat kelak. Percayalah. Kita tak akan jumpa jalan pertemuan untuk nak menyatukan mereka di bawah satu kefahaman. Sebab ini adalah kaedah memahami manhaj. So, sepatutnya, kan, apa orang kata, ikhtilaf, an, benda yang kita khilaf secara muktabar ini, kita sepatutnya, kita kita anggap, Okey aku pegang kepada pegangan ini. Tetapi, aku tidak menolak pegangan lain. Tapi bila kita sudah wartakan, dia jadi satu isu. Isunya, ok, sekarang ini kita nak bermanhaj akidah ini. Baik. Kalau aku sekarang tinggal di wilayah, manhaj aku tidak berakidah kepada akidah itu, bagaimana? Adakah aku dianggap kesesat? Adakah aku dianggap kafir? Ok, Is, yang ini untuk mufti sahaja. Ya, betul. Kita kata. Itu untuk mufti. Tetapi mufti itu siapa? Bukankah mufti itu nanti akan melaksanakan pendapat dan pandangan kepada rakyat di negeri tersebut yang mungkin bermanhaj lain daripada apa yang mufti nak tekankan. Jadi yang itu bagaimana? Sebab itu saya kata implikasi undang-undang ni dia besar. Sama juga kalau katakanlah katalah kita reverse, kita reverse macam tadi saya dalam live saya kata, kita reverse. Okey, katakanlah Perlis nak buat satu undang-undang, undang-undangnya undang kita kena mewajibkan di dalam negeri kita ni kita hanya bermanhaj salaf saja. Yang itu pun saya tak, tak setuju Kita tak boleh kata Undang-undang mestilah bermanhaj Salafi saja. Selain daripada salafi kita kena tolak Itu pun saya tak setuju Macam saya kata tadi Kedua-duanya Dua-dua ekstrim ini Dua-duanya tak betul Dan tak boleh untuk kita nak wartakan Kerana itu adalah perbezaan pendapat yang besar Di dalam uh, Di dalam Mazhab, akidah dan juga di dalam perbincangan Islam kita Tuan-tuan benda ni dah dah khilaf beribu tahun dan akan another thousand of years dia tak akan jumpa titik pertemuan sepatutnya kita dah dah move away daripada perbincangan itu saya bukan saya bukannya dia kata okay, dia dia cenderung ke arah ni sekarang ni saya nak tarik ke arah salafi bukan juga saya nak dia kembali ke tengah-tengah sebab dah ada ura-ura sekarang ni tau silibus ke, uh, pendidikan Islam akan diubah diubah jadi apa lepas ni sal, uh, man, ahli sunnah wal jamaah hanyalah Asyairah dan Maturidah. itu saja. Jadi yang mana pergi ke Mekah? Yang mana belajar dekat Madinah? Yang mana belajar di India yang bermanhaj Salaf? So bagaimana? Adakah mereka dianggap bukan ahli sunnah? Kan jadi masalah, tuan-tuan pergi ke Mekah, tuan-tuan pergi ke Madinah. Mereka bukan bermanhaj Asy'ari Maturidi. Mereka bermanhaj Salafi. Jadi mereka bagaimana? Saudi, Qatar. Kan sebilangan daripada mereka yang belajar di Pakistan, di India umpamanya. Mereka bermahas salaf. Jadi mereka bagaimana? Ha, jadi polemik ini dia tak akan berkesudahan dan akhirnya timbul jadi prejudis, timbul jadi kekacauan, timbul jadi tuduh menuduh. Membawa kepada apa tuan-tuan? Saya risau kafir mengkafir. Kafir mengkafir, kafir mengkafir. Larang jadi apa ni kita? Kita ni patutnya dah habis dah cerita tu. Kita kena bincang bab lain dah. Kita kena, ulama' ni kena bincang, Okey, AI tu bagaimana, bagaimana teknologi masa depan, bagaimana fatwa mengenai uh, benda ini, benda itu yang lebih moden. bagaimana kita nak memaju dan memandaikan umat. Sepatutnya kita dah bergerak ke arah itu, tuan-tuan. Majoriti tuan-tuan yang dengar saya ni pun tak faham. Manhaj Salafi, manhaj Asyari Maturidi ni apa? Tuan-tuan, sifat 20 tu, Asyari kata, Asyari bawa 13, Maturidi bawa 7. Sifat 20 tu, sebenarnya bukan sifat 20. <laughs> itu pun satu, satu benda yang salah Sifat Allah ni 99 Mana ada 20 Kan Sifat yang disebut sifat tu Bukan sifat Allah Itu lain Even Asyari pun Dengan Maturidi Banyak mereka berbeza pendapat Di dalam akidah Di dalam bab Manhaj akidah Bukan bab akidah Akidah Syari Maturidi Salafi Semua ni sama Allah itu satu Benda yang basic tu semua sama Cuma Pemahaman itu Akan ada Biasalah school of thought kan school of thought. Tetapi bila kita mewartakan school of thought itu, itu yang jadi masalah. Bagi saya, benda ini regresif sebenarnya. Undang-undang, dia tapi dia tak kena mengena dengan kau. Is. ya, tapi dia kena mengena dengan orang di wilayah. Kan, dia kena kena mengena dengan orang di wilayah. Tuan-tuan, Perdana Menteri kita ni, Datuk Seri Anwar Ibrahim, nak bawa benda yang inklusif. Tiba-tiba, ada Menteri Agama nak jadikan benda tu eksklusif. Itu yang masalah. Kan, tuan-tuan tanya, Dr. Yusuf Al-Kardawi yang PMX kita selalu sebut selalu sebut tu dia akidah apa? Dia bukan Syari Maturidi, dia Salafi. Kan? So bagaimana? Dah. Lepas ni PMX tak leh sebutlah yang yang berkenaan dengan Salafi apa semua ni tak leh sebut dah. Ah, uh, salah. Jadi jangan diwartakan. Is boleh tak negeri itu cenderung? Boleh. Contohnya negeri ini nak cenderung kepada Syari Maturidi boleh. Tetapi cenderung bukan nak dijadikan undang-undang. Ini dua benda yang berbeza. Okey. Nanti dua dua tahu. Dua hari lagi insyaAllah akan ada perbincangan saya dan juga panel-panel uh, lain membincangkan perkara ini. Okey habis. Kan habis kat sini. Belanjawan 2025. Harap tambah baik infrastruktur jalan raya di Kelantan. Haa. Kota Baru, rata-rata rakyat, rata -rata rakyat di Kelantan berharap kemudahan infrastruktur dan penambahbaikan jalan raya di negeri ini ditingkatkan dan diberi perhatian dalam melanjawan. Pemandu lori Matnawi Maknoh berkata, Kelantan semakin hari ternanti-nanti pembangunan dan kemajuan termasuklah jalan-jalan baharu yang lebih baik dan selesa. Kami nak Kelantan yang jadi maju, jalan raya dibesarkan, pembangunan sedia ada dibangunkan semula. Ini kerana Kelantan sudah lama mundur dan jangan lupa juga penduduk miskin yang perlu beri bantuan katanya. Seorang lagi penjual ikan di Pasir Mas, Cik Hassan Yafar, 63 berkata, Kerajaan Perpaduan di Kutai Perdana Menteri juga perlu memberi perhatian kepada Kelantan memberikan infrastruktur bagi mengekang banjir. Katanya saban tahun, Kelantan terutama penduduk di Rantau Panjang mengalami kerugian ribuan ringgit akibat bencana alam sekaligus menuntut satu penyelesaian jangka panjang melalui tambahan peruntukan. Harap rakyat Kelantan supaya kerajaan prihatin termasuk jalan-jalan rosak akibat banjir perlu diperbaiki. Okey. Bantuan STR ini patutnya syarat lebih longgar supaya ramai rakyat rakyat merasainya. Jumlah juga perlu dilebihkan sebab kos sara hidup sekarang ini tinggi, kata Muhammad Fatah. Baik. Untuk maklumat rakyat Kelantan juga rakyat Malaysia lah, eh. untuk komentar tentang benda ini saya nak bagi tahu. Jalan raya ni dia ada dua. Okey, jalan raya ni dia ada dua. Satu milik federal. Dipanggil federal road. Satu milik negeri dipanggil uh, state road atau jalan negeri. So mana-mana uh, jalan di bawah federal road atau jalan wilayah maka itu di bawah kuasa Perdana Menteri dan juga juga kuasa uh, Parlimen untuk nak sama ada nak bagi bant uh, bukan bantuan kena maksudnya dana itu datang daripada persekutuan. Dan uh, contoh dekat Sarawak ni kita ada uh, Pen Borneo. Ha, maka Pen Borneo itu di bawah federal road Okay, so bajet itu datang daripada federal tetapi jalan di dalam-dalam itu di bawah negeri maka itu straight road maka bajetnya datang daripada kerajaan negeri jadi untuk rakyat negeri Kelantan dan juga rakyat seluruh Malaysia kita kena faham bahawa setengah-setengah negeri itu setengah-setengah jalan itu teruk jangan salahkan PMX terus kita kena tanya ini state road ke ini federal road kalau dia federal road maka itu adalah di bawah federal tapi kalau dia State road contoh jalan kampung, jalan di dalam bandar raya, jalan yang nak menuju dan sebagainya Yang itu biasanya state road Yang itu di bawah bajet kerajaan negeri Boleh tak federal bagi kerajaan negeri untuk membaiki jalan? Boleh Tapi syarat dia kerajaan negeri kena memohon pinjaman daripada federal Kenapa jadi macam tu is? Itulah perlembagaan negara kita Itu dah federalisme di mana kerajaan negeri mempunyai hak dan kuasa masing-masing dan juga kerajaan persekutuan mempunyai hak dan kuasa masing-masing. Hak dan had. Ha? Hak dan had. So daripada situ kita tak boleh kata oh segala-galanya kerajaan federal kena tanggung. Tak boleh. Banjir tadi pun, even banjir nak buat pembentungan ataupun nak buat tebatan banjir itu bajet kerajaan federal. Tetapi tanah itu milik kerajaan negeri. Sebab itu antara kekangan di Kelantan juga adalah apabila kerajaan negeri tidak berjaya menyediakan kemudahan tanah. Macam kita contoh, saya bagi contoh hari itu kan petani uh, pesawah di negeri Kelantan 7,000 orang berdemonstrasi kerana kemarau saliran air itu tak dapat disalirkan ke tanah mereka yang jumlah beribu hektar. Anwar Ibrahim kata saya dah bagi bajet 20 juta kepada kerajaan negeri. Isunya kerajaan negeri Kelantan tak luluskan beberapa tempat saliran air sebab saliran itu dia ambil daripada main pipe dia kena lalu beberapa tanah tanah itu kena kelulusan kerajaan negeri duit dah bagi kelulusan maksudnya bukan duit dia bagi kelulusan dah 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 lulus dah tetapi kelulusan untuk pembinaan itu melalui tanah itu kelulusan tanah itu di bawah kerajaan negeri jadi anu kata jangan salahkan saya kerajaan negeri kena ambil tindakan dah. saya dah luluskan bajet kerajaan negeri lah kena take up the job kalau tuan-tuan rasa kerajaan negeri ni tak boleh buat kerja, 5 tahun lagi tukar. Jangan risau tuan-tuan. Kau tukar kerajaan negeri Kelantan ni tak jadi kafe kita. Tak musnah negeri tu. UMNO pegang berapa puluh tahun dah Kelantan. Okey je. Tetap juga tuan-tuan jadi orang Islam. Tak adalah tuan-tuan jadi kafe. Betul tak? Lepas itu baru pas pegang 30 tahun. Kan? elok je orang di Selangor. Orang di Penang tak ada pun yang jadi murtad. Islam juga dia orang. Dia dipegang oleh DAP. Di Pinang dipegang di DAP sebelum itu dipegang oleh gerakan. Okey, dia orang Islam dekat Pulau Pinang tak adalah Ustaz Fawaz tu jadi kafir ke jadi munafik ke tak. Ada. Dia jadi Ustaz juga dia. Ha, di Pematang Pau, ahli parlimen Pematang Pau tu. Elok je dia. Kan jadi Ustaz. Walaupun dia kata, kalau siapa yang ada kitab Bukhari di rumah dia, maka tak akan dimasuk pengencuri. Yang bab tu dia tak berelok lah kan. Tetapi poinnya, okey jadi dia Islam je walaupun dia orang Pulau Pinang. Tuan-tuan, ini isytihad politik. Kita nak takut apa? Kan. Ha. Alright, so untuk penduduk-penduduk uh, negeri Kelantan Dan juga yang sewaktu dengannya Kita nak beritahu InsyaAllah bajet ni eh, Bajet ini Esok pembentangan bajet 18 ribu bulan Pembentangan bajet uh, Kita harap yang terbaik Untuk apa orang kata Untuk rakyat negara kita Okay, berita seterusnya Mazli bocor memo larang ahli akademik burukkan kerajaan Bekas Menteri Pendidikan Mazli Malik Membocorkan memo dalaman Daripada Jabatan Pendaftar Universiti Kebangsaan Malaysia dalam perkongsian di X, pemimpin jawatan kuasa pusat PKI itu berkata dia menerima dokumen yang berbunyi. Tuan harap anda sihat. Hari yang menjadikan bagi ahli akademik di Malaysia di mana Akta 605, pembunuh kebebasan akademik sebenar telah diterjemah ke dalam tindakan. Secara teknikalnya, semua penyelidik dasar di UKM diisytiharkan pekerjaan mereka sebagai sulit. Memang bertarikh 8 Oktober itu mengingatkan ahli akademik supaya tidak membuat kenyataan awam termasuk di media sosial melainkan dibenar atau diberi mandat berbuat demikian ia menyatakan bahawa peringatan kepada semua pegawai awam yang datang daripada KSU Samsul melalui mesyuarat pengurusan jabatan Perdana Menteri jika disabitkan dengan kesalahan dan mengingkari mana-mana peraturan yang sedang berkuasa tindakan tata tertib boleh dikenakan memang itu menambah bahawa semua penjawat awam termasuk dalam badan berkanun dilarang membuat kenyataan awam sama dalam bentuk lisan bertulis atau lain yang disifatkan boleh memudaratkan dasar rancangan atau keputusan oleh mana-mana badan berkanun atau kerajaan mengenai sebarang isu Selain itu, Maimun berkenaan menjelaskan bahawa turut dilarang adalah kenyataan yang disifat memalukan atau memburukkan, membuat ulasan mengenai sebarang kelemahan dalam dasar, rancangan dan keputusan oleh badan berkanun atau kerajaan atau mengedarkan sebarang kenyataan atau komen yang dibuat diri sendiri atau oleh orang lain. Maimun itu menegaskan bahawa sekatan itu dinyatakan dalam peraturan 18 uh, sub 1 dan 2 Akta Badan Berkanun Tata Tertib dan Secharge. Bulan lalu Perdana Menteri bertakbiran telah menangani polemik sekitar 3R berkata Ahli akademik tidak akan dihalang daripada bercakap mengenai eh, topik sensitif tetapi mesti ada hadnya. Ada yang kata, eh okey, to is. Pegawai kerajaan buat apa nak sibuk nak kri, nak cerita benda tu sebagainya kenapa nak apa masalahnya nak menghalang dia orang? Yelah dia pegawai kerajaan tak boleh. Dia macam ni tuan-tuan. Kita di dalam bila kita kata kita dalam negara demokrasi, semua orang termasuk pegawai kerajaan uh, pihak apa JLC dan sebagainya Mereka tidak boleh disekat Dalam kebebasan bersuara okay, Itu yang pertama dahulu Namun kebebasan bersuara itu Janganlah keluar daripada kerangka undang-undang yang asas Antaranya 3R So kalau mereka nak menyatakan sebarang kritikan itu Tidak masalah sebenarnya Bagi saya tidak ada masalah Tetapi biar kritikan itu atas dasar Contohnya saya tadi kritik Ali Mutafilayah lah Tapi kau bukan JLC badan berkanun Sama lah So kalau sekiranya ini kalau dikira benda tu kena pada kita, okeylah. Bayangkan satu hari nanti kita jadi pembangkang. Dan ada orang kita duduk dalam kerajaan. So akhirnya dia akan jadi benda yang samalah. Benda tu dia dipanggil double double edge sword, pedang yang ada dua mata. Sekarang ni dia kena kat, kat, musuh kita. Satu hari nanti dia akan kena kat kita. Itu itu implikasi dia tuan-tuan. Boleh uh, uh, tak boleh sekarang ni isu dia tak boleh langsung tidak boleh langsung. Arti kata nak keluarkan nyataan tu melainkan kena minta kebenaran dulu. Itu masalah. Perdana Menteri kata tak ada masalah nak bercakap. Tak ada masalah nak membina, nak mengkritik secara progresif kita kata. Tetapi jangan sampai 3R dan jangan sampai memfitnah. Contoh ada pegawai kerajaan sebarkan benda yang tak betul. Fitnah. Yang tu memang kita larang lah. Tetapi kalau benda itu kritikan yang membina. Contohlah tuan-tuan kan. Contoh ada dasar kerajaan pendidikan yang mana cikgu tak setuju dia mengemukakan pandangan yang berbeza dan dia mengemukakan kritikan-kritikan yang membina kenapa yang itu kita larang terima kasih <laughs> Jessica kenapa yang itu kita larang poin saya adalah tuan-tuan nak nak kritik-kritik tapi bagilah kritikan membina dan dari situ juga kita akan melahirkan rakyat yang berpemikiran kritis dan takut tak takut untuk mengkritik kerajaan saya dah kata hari tu, saya antara orang yang menentang Akta Hasutan, Akta Sosma. Itu antara Akta-Akta yang saya tentang daripada dulu, sehingga sekarang pun. Kita tiba masa untuk kita mansuhkan. Sekarang ni, daripada kita nak buang Akta-Akta yang jadi kuku besi, kita pula nak implement Akta Kuku Besi. Eh, masalah tu tu kan. Dia macam ni, saya buat live, saya jawab hujah pembangkang. Bila mereka berapu, saya ajak mereka berdebat. Kita pula masa kita jadi pembangkang kita kata kita kena sekat kita kena sekat kita tak boleh bercakap kita kena tindas. Adakah masa kita jadi kerajaan kita nak menindas? Sekarang ini ada juga timbul eh, dalam WhatsApp WhatsApp group. Is kita kena kembalikan ISA. Saya kata kalau kita kembalikan ISA aku minta kau kena tangkap dulu. Boleh? Kita kena kembalikan ISA. Sang. kau kena tangkap dululah. Kita punyalah susah payah nak mansuhkan ISA. Tiba-tiba kita pula nak BSA sebab apa? Sebab kita tak mampu nak berhujah dengan pembangkang. Sebab media kita lemah. Media kita lemah, kita tak mampu berhujah dengan pembangkang. lah yang salah. Pembangkang Boleh bercakap, boleh ni, boleh lah ada masa. Pukul 1 pagi walaupun dada saya sekarang tengah sakit ni tuan-tuan. Siapalah buat saya tengah-tengah malam ni Bukan Saya stres Sebenarnya Kan Tapi saya live juga Sebab apa Saya nak bela kerajaan ni Setakat semampu saya Bila saya dah tak ada nanti Siapa nak buat Siapa nak buat uh, Benda tu kita kena faham Lag lagi Apa hal Line aku malam ni teruk sangat Ada orang cuba nak tangkap aku ke ni Kan uh. Alright. Tak. Hmm. Itu yang penting tuan-tuan eh. Perkara itu perkara yang sangat penting. Sebab itu uh, bagi saya kita kena um, utamakan perkara-perkara uh, yang sepatutnya kita utamakan. So sekarang ini uh, internet saya sudah lag teruk. Tak apalah. Saya akan saya akan siarkan apa yang dalam YouTube ni. Okay, um, itu saja daripada saya. Saya akan cerita yang pasal 6 tu malam esok. Internet saya memang ada problem malam ni. Uh, so, saya end dekat sini lah. InsyaAllah. Uh, saya tak tahu kenapa. Buffering. Oh, tak apa, tak apa. Saya teruskan lah. Okey ke? Internet saya okey ke? Saya saya tahu dekat TikTok okey. Saya tahu dekat TikTok okey. Dia dekat online ni problem. Okay dah okey dah? Okey. Right. Okay, okay, okay. Suara hilang-hilang. Dia dia masalah. Saya tak tahu malam ni kenapa internet saya problem. Dia bukan internet sebenarnya. Dia kata sistem saya down. Tak ada okay je sistem saya. Okay. Tak apalah. Saya teruskan lah. Eh. Saya ingat nak end je tadi. Tapi tak apa. Saya teruskan. Okay. Ah. Okay. Malaysia kini telah serah nama ikan besar pada Menteri KDN. Malaysia kini menyerahkan tiga nama yang didakwa sebagai ikan besar di sebalik sedikit visa perubatan untuk membawa masuk warga asing ke dalam negara ini. Nama itu diserahkan di bangunan parlimen kepada Menteri KDN susulan permintaan daripadanya semalam. Nama itu melibatkan tiga ikan besar disegani sebagai Tok Yah atau Tok Ayah dan DK dan adik serta tujuh lagi individu yang didakwa terlibat. Daripada tujuh nama itu, empat nama daripada Jabatan Immigration, seorang daripada Kementerian Pelancongan, Seni di Budaya dan dua lagi dari SPRM, termasuk seorang yang telah pun meninggal dunia. Ia diserahkan oleh wartawan Meja Bahasa Malaysia, B. Nanda Kumar, yang menyiasat dakwaan sendiri itu melalui pelbagai sumber termasuk Kementerian Kerajaan dan juga ejen terlibat. Katanya Saifuddin memberitahunya akan menyemak dan mengambil tindakan sewajarnya jika tindakan itu didapati benar. Semalam, Saifuddin menggesa Malaysia Kini membekalkan pihak berkuasa dengan tiga nama yang didakwa sebagai ikan besar di sebalik visa perubatan yang, jalan seiring, yang berjalan seiring dengan counter setting. Ini eh, susulan, eh, laporan eksklusif eh, apa, Malaysia Kini tentang sindiket tersebut. Ini eh, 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 saya dah sebut eh, mengumumkan pembentukan pasukan tugas khas yang akan membuat menyeluruh Berhubung dakwaan sindiket visa perubatan melibatkan warga asing. Ah, uh, bagaimana tiga sumber termasuk daripada Jabatan Immigration JIM mendakwa bahawa ikan besar dalam skandal tersebut masih lagi tidak disentuh. Sindiket counter setting dan visa perubatan itu bukan saja baru. Pada 2020 ada tangkapan secara besar-besaran berlaku dan tahun lepas pihak agensi penguatkuasaan menahan puluhan ribu warga asing dari China yang masuk ke negara ini dengan menggunakan visa perubatan di sebuah pulau pengainan di Malaysia. Soalannya, kenapa ia masih berlaku dan tidak lagi dibenteras? Mudah saja. Ikan besar masih bebas dan tidak boleh disentuh. Menurut uh, Azam Baki, pegawai saya kata ikan besar tidak kaitan dengan sindiket. Ketua, uh, Ketua Azam Baki berkata dia tidak pernah mendengar tentang tiga nama yang disebut sebagai ikan besar yang didakwa oleh sumber Malaysia kini sebagai dalang utama. Walau bagaimanapun katanya, dia diberitahu bahawa ketiga individu iaitu Tok Ayah DK dan adik itu tidak ada kaitan dengan sindiket tersebut. Saya tidak pernah dengar nama-nama ini. Saya sudah minta pegawai saya periksa nama ini dan pagi ini saya diberitahu kod nama ketiga-tiga ini